Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kerana Allah bagi lagi keizinan untuk kita sama-sama menyambung kelas kita, kelas bahasa Inggeris untuk tarikh 2 November. Kalau kamu tengok buku teks kamu, ianya berada di muka surat 48. Okay, speaking, asking for help. Okay, so asking for help. Tajuk dia inilah. Jadi dalam tajuk ini kita belajar mengenai bila kita belajar sesuatu subjek ataupun satu bahasa lah, learning a language maksudnya, bahasa yang lain, bahasa lain. Sebagai contoh, sekarang kamu belajar bahasa Inggeris kan, ataupun kamu belajar bahasa Korea ke, kalau kamu suka Korea, ataupun bahasa Spanyol, Spanish, tak kisahlah bahasa apa, bahasa Arab sebagai contoh, Arab kan. So ada beberapa masalah lah, masalah yang selalu dihadapi bila kita, whenever we learn a language, bila kita belajar suatu bahasa yang asing yang kita tak tahulah. Yang pertama sekali adalah dari segi spelling, ejaan. Spelling means ejaan. Dan juga listening, bila kita mendengar bahasa asing kan, yang kita tak pernah dengar. Ataupun kemudian pronunciation dia, cara sebutan sesuatu perkataan dalam bahasa asing tersebut. Dan juga yang paling penting sekali adalah vocabulary meaning, maksud perkataan tu. Dahlah maksud perkataan tak tahu, lagi lah kita nak belajar perkataan tu, memang lagi susah lah, tambah susah. Baik. Sebenarnya banyak ada video di YouTube yang cikgu boleh share dengan kamu, tapi video di YouTube tu agak sukar lah untuk kamu faham. Jadi cikgu ringkaskan lah untuk kamu lebih mudah memahami. So ini adalah whenever we learn a language, ini adalah benda-benda ataupun perkara-perkara, masalah-masalah yang kita selalu hadapi. Itu spelling, and then listening, mendengar bunyi bahasa tu yang asing bagi kita, kemudian pronunciation, cara sebut, and also vocabulary meaning, means maksud perkataan dah lah kan. Macam kamu, most of the English words you didn't understand, most of the English words, that's normal. Okay, benda tu biasa. Sampailah satu masa nanti bila kita dah belajar, lagi belajar, lagi belajar, kita akan lebih memahaminya lah. Okay, baik. Kalau kamu tengok dalam buku teks kamu juga, akan ada satu dialog yang diberikan di atas tu. Sebenarnya ada dia punya dialog yang disediakan lah untuk topik ini. Tapi tak apa, cikgu mudahkan untuk kita baca. So cikgu akan baca kepada kamu lah. Right? It's dialog ini dia ada berkenaan dengan key phrases ni. Dia berkenaan dengan key phrases ini. Okay, key phrases ni ialah bila kita nak asking for help with languages, bila kita nak bertanya ataupun minta tolong. Asking for help means minta tolong. Kita nak minta tolong mengenai apa masalah ni kan. Sekejap, kecil sangat ni. Okay, contoh dia kata, yang pertama, how do you spell that? Maksudnya apa? Bagaimana cara kita ni kan lah, bagaimana cara nak eja, eja apa, benda yang kita nak eja tu lah. Okay. Ataupun soalan yang kedua pula, kita selalu tanya, how do you say, kita macam mana nak cakap, macam mana nak kata. Contohlah kamu tanya cikgu, oh, macam mana kita nak kata saya masih lagi belum jumpa, in English, for example kan. Kamu tanya cikgu, macam mana kita nak tanya saya masih belum jumpa. Contoh ayat bahasa Melayu dia, saya masih belum jumpa beg itu. Contoh kan, macam mana kita nak kata dalam bahasa Inggeris. So in English kita akan kata, I still couldn't find the bag. Okay. So ini adalah
bila kita translate jadi bahasa Inggeris lah. So ini adalah benda-benda yang selalu kita tanyakan bila kita belajar bahasa. Ataupun kita kata, can you say that again please? Boleh awak ulang? Say again ni maksudnya, boleh ulang tak? Nampak? Boleh ulang tak? Kalau kita dengar sekali, kita macam tak pun nak faham. So kita suruh dia ulang lagi sekali. Ataupun, ini biasalah, can you help me with something please? Boleh tolong tak? Boleh tolong tak? Senang dia tulis macam tu. Tapi, can you help me with something please ini tidak tertakluk kepada nak belajar bahasa sajalah. Apa saja pun, bila kamu nak minta tolong dengan orang, kamu boleh guna ni. Can you help me with something please? Boleh tolong sikit tak? Okay. Baik, kita tengok dialog di bawah ini. Jasmine dan juga Zack. So, Jasmine kata, hi Zack, what are you doing? Okay. Hi Zack, what are you doing? Zack, awak buat apa? And then, Zack jawab, oh, I'm revising. Revising means ulang kaji. Okay, revising means ulang kaji. Saya sedang ulang kaji. We've got French exam tomorrow, remember? Kita ada peperiksaan bahasa Perancis besok, ingat tak? Dia kata, oh yes, Jasmine, kita ingat. Lepas tu Zack tanya, you are good at French, Jasmine. So, apa kamu agak-agak jawapan untuk nombor satu ni? Jasmine, Zack kata, bila kata, kamu awak pandai kan French, Jasmine? Lepas tu tanyalah, can you help me with something, please? Kita tanya, boleh tolong saya tak? Can you something? Can you help me with something, please? And then Jasmine kata, yeah, sure. So Zack tanya, tomorrow in French. Jadi apa dia tanya? Dia tanya ni lah, how do you spell tomorrow in French? Dia tanya. And then Jasmine, it's demain. So Zack kata, sorry. So ini sorry, maksudnya dia tak apa dengar. So dia kata apa dia? Sorry. Can you say that again please? Can you say that again please? Boleh ulang lagi sekali? And then Jasmine kata, yes, it's demain. Tapi demain saja tak tahu ejaan. And then cikgu buat silap sikit. Sorry. Yang ini dekat sini bukan how do you spell. Yang dekat sini, how do you say? Macam mana awak kata tomorrow in French? Dekat sini baru dia kata, how do you spell demain? How do you spell demain? So, Jasmine pun spell D-E-M-A-I-N. Okay. Great, thanks Jasmine. So, ini adalah perbualan antara Jasmine dan juga Zack dalam dia nak bertanya sesuatu, minta tolong lah ketika dia belajar mengenai subjek ataupun language itu. Kemudian kita pergi pula kepada yang bawah ini. Ini sama juga macam yang atas ni. Dia masih menggunakan benda yang sama. How do you spell that? Where? What are you doing? How do you say car in French? Can you say that again please? Okay, so contoh, hi Ben. Luke tanya dekat Ben, hi Ben, apa dia katanya? Mestilah B, what are you doing? Okay, tanya B, what are you doing? Itu Ben kata, oh, I'm reading my French notes. You are good at French. Dia kata, dia tanya kat Luke lah, Ben cakap dekat Luke, you are good at French. So dia kata apa? How do you say car in French? Okay, itu yang Ben cakap. Kemudian Luke kata, car, it's cikgu pun tak tahu sebut macam mana ni, voiture kot. It's voiture. Lepas tu Ben kata, sorry. Sorry maksudnya dia kata apa? So dia kata, can you say that again please? Kat sini. Yes, it's voiture. And then Ben masih lagi tak tahu voiture tu macam mana bunyi dan ejaan. So Ben tanya, how do you spell that? Voiture. V-O-I-T-U-R-E. Great, thanks Luke. So as you can see, sama saja dialog di bawah ini dengan dialog di atas ni sama. Apa yang dia nak tekankan di sini ialah key phrases ini. How do you spell that? How do you say? Can you say that again please?
Can you help me with something else? Itu adalah perkara yang di tekankan di dalam muka surat ini. Baik, so itu saja untuk muka surat 48 ini. I hope it will help you to understand about asking for help, cara kita nak bertanya ataupun minta tolong ketika mempelajari sesuatu bahasa. Okay, kalau dalam bahasa Melayu pun kita akan tanya benda yang sama. Betul tak? Kamu tanya ke kawan kamu, macam mana nak eja contribution contoh. Kan? Contribution. Itu how do you say memberi bantuan dalam bahasa Inggeris? So kawan kamu kata contribution. And then kamu kata, can you say that again please? Boleh tak ulang kataan tu? So kamu kata boleh, contribution. Tu tak faham lagi. How, macam mana nak eja contribution? C-O-N-T-R-B-U-T-I-O-N, contribution. Okay. So sama lah, sama. Jadi ini adalah key phrases, benda yang penting ataupun ayat-ayat yang penting kamu guna untuk membantu kamu bila belajar sesuatu bahasa. Okay, itu saja. Kamu boleh tengok latihan yang cikgu sediakan di bawah. Thank you. Assalamualaikum.